Semua kementerian dan agensi pelaksana diarah memantau secara proaktif terhadap pelaksanaan projek dan program di bawah status pra-pelaksanaan yang telah diluluskan menerusi Pelan Rancangan Malaysia RM ke-12 di Negeri Sembilan. Menteri Besar Dato' Sri Amiruddin Harun berkata sebanyak 280 projek dan program pembangunan telah diluluskan tahun ini oleh Kerajaan Persekutuan dengan kos keseluruhan RM9.94 bilion. Kerajaan Negeri melalui PPNS juga memandang serius isu projek-projek pembangunan yang masih belum dilaksanakan di Negeri Sembilan meskipun telah lama diluluskan. Berdasarkan kepada data yang diperoleh daripada sistem My Project, didapati 157 projek dengan kos keseluruhan RM4.49 bilion yang telah diluluskan masih berada di bawah status pra-pelaksanaan melibatkan pelbagai kementerian yang terlibat, yakni 56% masih status pra-pelaksanaan. Jelasnya, ia perlu dilaksanakan dengan segera di dalam tempoh RM ke-12 yang bakal berakhir tahun hadapan. Beliau berkata demikian dalam sidang media sempena mesyuarat Majlis Tindakan Pembangunan Negeri Sembilan Bilangan 1 di Seremban.